الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد Fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad wa sharral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa bid Sidang Jumaat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian marilah sama-sama kita meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh mengerjakan apa yang disuruh dan menahan diri daripada melakukan perkara yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kita semua tergolong dalam kalangan orang-orang yang mendapat rahmat dan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala hadirin mukminin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan satu fardu yang diwajibkan ke atas setiap mukmin membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada penghinaan merupakan tuntutan di dalam agama wajib bagi kita sebagai umat Islam mencintai seiring dengan membela Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sejak daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan menjadi rasul menjadi nabi baginda telah pun menerima pelbagai tomahan dan cacian ini disebutkan di dalam Al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Wa yakuluna a'inna latariku alihatina lisha'irin majnun Maksudnya Mereka yakni golongan yang menentang Nabi Mengatakan patutkah kami Perlukah kami meninggalkan Tuhan-Tuhan sembahan kami Hanya kerana ingin mendengar kata-kata seorang penyair yang gila ini disebutkan oleh puak quraish ketika mana nabi sallallahu alaihi wasallam menyeru mereka untuk bertauhid untuk menyembah allah semata-mata pada hari ini mereka yang memusuhi dan membenci islam menggunakan hak kebebasan bersuara untuk menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka bertopengkan hak asasi manusia mereka mengatakan kritikan mereka itu berdasarkan kepada kebebasan untuk menyuarakan pendapat padahal ketika mana sebahagian daripada golongan Bukan Islam seperti golongan Yahudi Apabila mereka dikritik Mereka melabelkan pengkritik mereka dengan gelaran anti-Semitik Seolah-olah orang yang mengkritik itu Melakukan jenayah yang besar Tetapi apabila Islam dihina Apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Diberikan dengan labelan Dicaci maki golongan yang bising tentang antisemitik golongan yang bising ketika mana agama-agama lain itu dihina dan dikritik mereka ini pula mendiamkan diri mereka tidak sekali-kali menggunakan alasan yang sama untuk membela agama Islam yang dihina hak bersuara hanya terbuka untuk mereka apabila mereka ingin menghina baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah satu perbuatan yang jahat bagi mereka yang memusuhi Islam dan rasulnya. Hadirin mukminin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di negara India haiwan lembu dimuliakan. Dianggap suci dan disembah. Maka umat Islam di sana tidak boleh ataupun sebahagiannya disekat untuk mengambil manfaat daripada daging lembu kerana dianggap sebagai satu serangan ataupun penghinaan terhadap agama yang menjadi dominan di negara itu ada di kalangan umat Islam yang dikenakan dengan penghinaan ada yang dikenakan dengan siksaan oleh sebahagian masyarakat Hindu di sana hanya semata-mata kerana umat Islam menggunakan ataupun mengambil manfaat daripada daging lembu dan memakan daging lembu kerana dianggap telah menghina agama kebanyakan orang-orang yang berada di sana namun apabila parti politik BJP dan beberapa penyokongnya menghina nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka menggunakan alasan hak kebebasan bersuara ini merupakan double standard ini merupakan sikap buruk golongan-golongan yang membenci nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kebersamaan umat islam di seluruh dunia dalam membela nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam telah ditunjukkan terhadap ahli politik dan kerajaan India ia telah menggerunkan pihak luar terutama mereka yang menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan yang menghina Islam terutama pada masa hadapan nanti membela Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila nabi dihina adalah sikap dan sifat para hamba Allah yang benar-benar beriman kepada baginda dan apa yang dibawa oleh baginda yang merupakan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala dan mereka itulah golongan yang berjaya hidup di dunia dan di hari akhirat kelak. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran. Fal ladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura هُمُ unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Yang bermaksud adapun orang-orang yang beriman kepadanya memuliakannya menolong dan membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta mengikuti cahaya yang terang yang diturunkan kepadanya yakni Al-Quran maka mereka itulah orang-orang yang berjaya surah al-a'raf ayat 157 hadirin mukminin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa taala tidak akan sempurna iman kita jika kita tidak mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam sebuah hadis yang sangat masyhur riwayat al-Imam al-Bukhari kata Nabi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in atau kamaqal yang bermaksud tidak sempurna iman salah seorang daripada kamu sehingga aku menjadi manusia yang lebih dicintainya daripada anaknya daripada ibu ayahnya dan daripada manusia keseluruhannya Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu pernah ber, pernah menyebutkan dalam satu riwayat dia mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam لا والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك فقال له عمر فإنه الآن والله لا أنت أحب إلي من نفسي فقال النبي صلى الله عليه وسلم الآن يا عمر حديث رواية الإمام البخاري عمر بن الخطاب رضي الله عنه اتاكا وهي رسول الله pada hari ini pada waktu ini kamu adalah orang yang paling aku cintai berbanding semua perkara yang ada di dalam dunia ini melainkan hanyalah pada diriku bermakna Omar mengatakan jika nak dibandingkan sayang kepada Nabi dengan sayang pada diri sendiri Omar mengatakan saya sayang pada diri saya tapi pada perkara lain Nabi itu lebih disayangi di sisi Umar. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "La. Tidak boleh wahai Umar. Demi Tuhan yang diriku berada di tangannya, engkau kena jadikan diriku lebih disayangi di sisi engkau walaupun terhadap dirimu sendiri." Maka Nabi, maka Umar mengatakan, "Al-an ya Rasulullah." Maka oleh kerana itu sekarang wahai Rasulullah engkau menjadi orang yang paling aku cintai walaupun terhadap diriku sendiri maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sekarang wahai Umar hadirin mukminin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa taala mencintai Rasulullah merupakan bukti keimanan seseorang mukmin yang sejati mencintai Rasulullah bukan hanya sekadar duduk di atas pentas sambil melaung-laung cinta kepada Nabi tetapi tidak ada bukti cinta kepada Nabi bukan hanya sekadar melambai-lambai sewaktu konsert malam cinta Rasul bukan hanya sekadar itu cinta kepada Rasul ialah dengan kita mendahulukan Rasul dalam setiap perkara walaupun terpaksa mendahulukan kepentingan rasul kepentingan agama melebihi kepentingan pribadi kecintaan kepada rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah dengan menjadikan jalan hidup nabi sebagai contoh sebagai panduan dan sebagai ikutan orang yang mencintai rasul dengan sebenar-benar cinta akan dikumpulkan oleh Allah azza wajal bersama-sama dengan baginda Nabi di akhirat nanti ini berdasarkan kepada hadis yang mana Anas bin Malik radhiyallahu anhu menceritakan jaa rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah mata sa'ah qala wa ma atatta lis sa'ah qala hubbullahi wa rasulih qala fa innaka man fa innaka ma'a man ahbabt hadis riwayat muslim yang bermaksud Anas mengatakan seorang lelaki datang berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu dia bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah wahai Rasulullah bilakah akan berlakunya kiamat maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kembali kepada lelaki berkenaan wama a'dattalaha kamu yang bertanya bila kiamat ni Apa yang telah kamu sediakan untuk kiamat Apa yang telah kamu sediakan daripada bentuk amalan Untuk bersedia apabila datangnya hari kiamat Maka kata lelaki ini hubullahi wa rasuli Yang saya sediakan Adalah kecintaan saya kepada Allah Dan kecintaan saya kepada Rasulnya Maka Nabi SAW menyebutkan al mar'u ma'a man ahbabt ataupun fa innaka ma'a man ahbabt sesungguhnya kamu akan bersama dengan orang yang kamu cinta seseorang akan dibangkitkan dengan orang yang dia cinta apabila seseorang cinta kepada nabi sallallahu alaihi wasallam maka secara automatiknya jika cinta itu didasari dengan cinta yang benar kalau cinta itu didasari dengan cinta yang betul Maka cinta akan membuahkan ikutan Seseorang yang cinta sebenar-benarnya dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Akan mengikuti jalan Nabi Akan mengamalkan segala sunnah Nabi Akan cuba memperbaiki diri Supaya kelemahan dia dapat ditampung dengan ajaran sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Mencintai Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat dilakukan dengan menghidupkan sunnah. Bila dikatakan menghidupkan sunnah bukan semestinya ikut-ikutan pada manusia kerana berkemungkinan sunnah dalam sesebuah masyarakat telah pun mati maka memerlukan pengorbanan untuk menghidupkannya semula. Maka di sana kita diuji adakah benar kita mencintai Nabi kerana mungkin apabila kita menghidupkan sesuatu yang tidak dikenali oleh manusia sedangkan ia adalah sunnah berkemungkinan kita akan dilabel dengan labelan yang pelbagai berkemungkinan kita akan dilabel ataupun dianggap sebagai orang yang ekstrim ataupun orang yang suka memecah belahkan masyarakat hadirin mukminin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala Cinta kepada Rasul merupakan suruhan agama Justru untuk zahirkan cinta kepada Nabi Kita tidak boleh Hanya dengan menurut selera dan hawa nafsu kita semata-mata Irin kerana Jika cinta kepada Rasul Kita zahirkan secara sembarangan Hanya mengikut hawa nafsu Dan tak peduli terhadap petunjuk daripada syariat agama Maka natijahnya akan berlaku sifat ghulu yang ini sifat melampau dalam mencintai baginda Ini juga dilarang oleh agama Seperti mana yang dilakukan oleh sebahagian pengikut Nabi Sebelum daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutuskan Golongan yang ekstrim cinta kepada Nabi Isa alaihi salam Akhirnya telah terjebak dengan kekufuran Sehingga menjadikan Nabi Isa itu sebagai anak Tuhan ini ditegur oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi berpesan kepada umatnya supaya jangan melampaui batas dalam mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga memberikan hak yang tak sewajarnya kepada Nabi. Seperti mana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim, la tutruni kama atratin nasara Isa bin Maryam fa innama ana abdullahi wa rasuluhu yang bermaksud janganlah kamu berlebih-lebihan dalam memuji ataupun memuliakan aku seperti mana golongan nasara berlebihan dalam memuji Isa anak Maryam sesungguhnya aku adalah hamba Allah dan aku adalah rasulnya sidang jumaat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi ikutan kita juga Bukan hanya di dalam hukum Bukan hanya di dalam akidah semata-mata Tetapi juga dalam berakhlak Dan bersifat istiqamah Ketika mendekatkan diri kepada Allah Sikap merendah diri Menghormati Tunduk kepada titah perintah Allah juga termasuk dalam ajaran dan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalah maknanya jika kita melaungkan slogan membela sunnah? mempertahankan sunnah tetapi akhlak kita jauh menyimpang dari akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam justru menjadi tuntutan kepada kita semua untuk taat dan patuh menjunjung tinggi dan memuliakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan mengikutinya serta mengamalkannya di dalam kehidupan kita Allah Subhanahu wa taala berfirman qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim surah ali imran ayat 31 yang bermaksud katakan jika kamu benar-benar beriman jika kamu benar-benar cintakan Allah maka ikutlah aku yakni ikutlah Muhammad nescaya Allah akan cinta kepada kamu dan mengampunkan segala dosa-dosa kamu dan sesungguhnya Allah Maha pengampun dan maha penyayang Ayat ini dengan jelas menyatakan bahawa Jika seseorang itu benar-benar mencintai Allah Maka hendaklah Dia mengikuti sunnah Rasulullah SAW Jika seseorang itu mengikut dan mencintai Nabi Pastinya Allah akan mencintai kita Dan mengampunkan dosa-dosa kita hadirin mukminin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala saya berpesan kepada diri saya dan juga kita semua sebagai umat Islam agar kita perlu ada rasa berbangga dengan agama kita jangan kita merasa lemah jangan kita berasa putus asa untuk membela nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terutamanya apabila baginda dihina sebaliknya hendaklah kita menunjukkan bukti kecintaan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kita bangkit membela sunnah dan membela nama nabi sallallahu alaihi wasallam daripada dihina dan dimalukan seperti mana yang berlaku baru-baru ini ini disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam al-Quran dalam surah Al-Anfal ayat 24 Firman Allah Ya ayuhal amanu amanustajibu lillahi walirrasul Iza da'akum lima yuhyikum Yang bermaksud Wahai orang-orang yang beriman Sahutlah seruan Allah Sahutlah seruan Rasul Apabila Rasul menyeru kamu Kepada sesuatu yang boleh memberi kehidupan kepada kamu Agama itu hidup dan menghidupkan jiwa manusia maka sahutlah seruan Allah dan seruan rasulnya barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim Alhamdulillahi wahdahu wa la sharikalah Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah Wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim Wa barik ala Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'an Faya ayyuhal muslimun Ittaqullaha haqqa tuqatih Wa la tamutunna illa wa antum muslimun Sidang Jumaat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Allah menjanjikan syurga kepada sesiapa yang melaksanakan salat subuh dan salat asar. Ini disebutkan di dalam hadis riwayat Al-Imam Al-Bukhari yang mana Nabi bersabda man sallal bardain dakhala al-jannah. Barang siapa yang salat pada waktu yang dingin, yakni pada dua waktu yang dingin Iaitu waktu subuh dan juga waktu asar Maka dia akan masuk ke dalam syurga Oleh itu marilah kita merebut peluang keemasan Sebelum ajal menjemput kita semua Dengan kita melaksanakan dua salat ini Dan jika boleh dilaksanakan secara berjamaah Sidang Jumaat yang rahmati oleh Allah SWT sekalian Allah berfirman Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuhal amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Yang bermaksud sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas nabi Wahai orang-orang yang beriman Hendaklah kamu berselawat dan memberi salam kepada nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda dalam sebuah hadis yang sahih Man salla alaiya wahidatan sallallahu alaihi asyarah wa hatta anhu ashrataat sesiapa yang berselawat ke atasku sekali maka Allah taala akan berselawat kepadanya 10 kali dan Allah akan menggugurkan daripadanya 10 dosa hadis riwayat al-imam al-bukhari dalam adabul mufrad allahumma salli ala muhammad wa ala alihi muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad كما Ibrahim, wa'ala al Ibrahim, fil alamin. Innaka Hamidun Majid. Allahumma'afiril Muslimin wal Muslimat, wal Mu'minin wal Mu'minat, al Ahiyain minhum wal Amwat. Innaka Sami'un Qari'un Mujib al Daa'wat wa Qadi Hajat. Ya Allah, ampunilah seluruh kaum Muslimin, sama ada yang hidup atau yang telah mati. Ya Allah. Berikanlah hidayah Serta rahmatmu kepada kami Sekalian hamba-hambamu Dan kepada pemimpin kami Terutamanya Raja Pemerintah Negeri Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Ibni Almarhum Tuanku Syed Putra Jamalul Lail dan Raja, muda dan Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Ibni Tuanku Syed Sirajuddin Jamalul Lail Serta kaum kerabat baginda Supaya sentiasa beramal dengan kitabmu Dan sunnah nabimu Sallallahu alaihi wasallam Dan engkau lanjutkanlah usia baginda berdua Dalam keadaan selamat Sehat Dan juga semoga Dengan kesihatan yang baik Yang engkau kurniakan kepada baginda berdua Terlaksanalah pemerintahan yang adil Lagi diridai olehmu Ya Rahman Ya Rahim Kami memohon kepadamu dengan segala kerendahan diri sebagai hambamu Engkau indahkanlah akhlak kami Engkau perbaikilah pergaulan antara kami Engkau periharalah kami dari penyakit lemah Malas, berfikiran dangkal dan buruk budi perkerti Ya Rahman, Ya Wadud Engkau baikilah keluarga kami Anak isteri kami Saudara mara kami Jiran tetangga kami Dan seluruh urusan mereka yang kami kasih Engkau jadikanlah umat kami Umat yang mempunyai ketinggian akal dan budi Mempunyai minda yang unggul dalam menguruskan kehidupan ini Dan menjadi teladan yang baik kepada manusia yang lain Ya Allah, engkau jauhkanlah kami dari bala dan kerosakan Engkau tambahkanlah nikmatmu kepada kami Engkau berikanlah kami kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat Ya Arhamar Rahimin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun hadirin mukminin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian masjid tuanku Said Faizuddin memerlukan sumbangan untuk penyelenggaraan penghawa dingin dan juga PA sistem yang lebih baik Maka saya sebagai pengurusi masjid ini menyeru Supaya tuan-tuan kita memberikan sedikit sumbangan Agar jemaah yang salat iaitu kita semua Sedikit selesa salat di masjid ini Barakallahu fikum Moga Allah Ta'ala memberkati kita semua Aqimus Salah